Arif, kau macam biasa je kita juara. Buat apa nak riak? Macam pertama kali je juara. Hoi, ini tim bukan pertama kali juara ke? Sambut. Oi, tak hello tak kawan. Ni brother. Oi, tak pas tak kawan. Let's go, piala pertama aku kat JDT. Bak kata Oscar, percaya pada yang satu. Santai. Kita boleh kejar lagi ni. Kalau kita golkan 2, dia orang golkan 1, kita masih boleh menang. Tak ya kira-kira kita orang dah confirm menang. Santai, dia orang baru 2 gol, kita boleh skor 3 gol lagi. Dah lah, aku give up. Makan tu kau punya santai. Santai. Ni tim kau aku bantai. Wow. Prit, full time. Bang, tukar tim nak tak? Oh, tak apalah bang. Saya buat tahu kat tim ni ada modal auto win. Piala pertama ni kat JDT. Okey. Yang tahu. Bosan, dah berapa kali JDT menang Piala Subbangsa? 9 kali coach. 9. Banyak juga. Aku je yang tak tahu.